kameranya laju. Kalau tutup mata, sambil dia tamu pindah ke atas tangan itu sebelah. Oke. Okay. Tanpamu tiada arti hidup berdua. Terakhir
air mata kau cinta. Badai yang surga tanpa bidadari, kau tiba dan hembusan nafas terakhir. Cause I never felt this way.
sudah diminta. Let me give my heart and the moment.
Selanjutnya, Encik Muhammad Fazil bin Abdul Karim. Pohon beringin buah bidara sedang dimakan bersama lanlan. Assalamualaikum pembuka acara majlis pertandingan penuh bermakna. Buah paus si bunga mawar kilauan bintang sungguh menakjubkan. Jauh dan dekat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat malam diucapkan yang berbahagia Tun Dr. Datuk Seri Panglima Haji Sakan bin Dandai dan Tuan Hajah Siti Rokayah binti Datuk Seri Panglima Abdullah, Datuk Dr. Haji Sakaran dan Datin Hajah Rokayah binti Padang, yang berhormat Datuk Haji Basali bin Haji Abdul Hamid dan yang berbahagia Datin, yang berhormat ahli-ahli yang berhormat serta tuan-tuan para hadirin yang dihormati sekalian, selamat datang diucapkan ke majlis pertandingan Cik Chandra Halila binti Haji Muhammad Tahir dengan pasangannya Encik Muhammad Fazil bin Abdul Karim. Untuk membatasi majlis kita pada malam ini, majlis dengan sukacita yang mempersilakan Yang Mulia Ustaz Haji. Dan dalam istiadat bersanding ini sebenarnya merupakan acara kemuncak dalam sesuatu istiadat perkahwinan dan merupakan detik sejarah kepada Oh,
mengucapkan terima kasih kepada yang amat berbahagia Tun Datuk Seri Panglima Haji Sakaran bin Dadai dan yang amat berbahagia Toh Puan Haji Siti Rokayah. Seterusnya, majlis mempersilakan Encik Abdul Malik bin Haji Muhammad Tahir dan isteri untuk mengiringi yang berhormat Datuk Haji Nasir bin Tun Seri Panglima Haji Sakaran dan Datin Hajah Rokiah Haji Badar untuk merenjis. Dipersilakan. Terima kasih kepada yang berhormat Datuk Haji Nasir bin Tun Sakaran dan yang berbahagia Datin Hajah Rokiah Haji Badar. Dan seterusnya, majlis mempersilakan Encik Khalid Datuk Haji Sapari dan isteri untuk mengiringi yang berhormat Datuk Basali bin Haji Abdul Hamid dan yang berbahagia Datin untuk meneruskan upacara merenjis kita pada malam ini. Dipersilakan. Terima kasih kepada yang berhormat Datuk Basali bin Haji Abdul Hamid dan yang berbahagia Datin. Dan majlis merenjis kita pada malam ini diteruskan dengan mempersilakan yang berbahagia Tuan Haji Muhammad Tahir bin Haji Amir dan Puan Haji Asma binti Tun Haji Sakaran, iaitu ayanda dan bonda kepada pengantin perempuan untuk majlis merenjis. Dipersilakan.
Muhammad Tahir bin Haji Amir dan Puan Hajah Asmah binti Tun Haji Sakaran. Dan seterusnya majlis mempersilakan ayanda dan bonda kepada pengantin lelaki, iaitu yang berbahagia Encik Abdul Karim bin Ahmad dan isteri Puan Hajah Azizah Haji Abdul Salam, dipersilakan. Salam bersalam keliling sambil mata menjeling. Kepada Encik Abdul Karim bin Ahmad dan isteri Puan Hajah Azizah Haji Abdul Salam, iaitu kedua ibu bapa bagi pengantin lelaki. Dan diteruskan upacara menepung tawar kita pada malam ini dengan mempersilakan yang berbahagia Datuk Chow Yan San bagi mewakili masyarakat Cina daerah Semporna untuk naik ke pelamin bagi upacara perintis kita. Dipersilakan yang berbahagia Datuk. Terima kasih kepada yang berbahagia Puan Haji Afsah Haji Umpang, iaitu Linda, kepada pengantin lelaki.
kasih yang telah mengakhiri pembicara menepung tawar kita pada malam ini di sempena dengan majlis persandingan Cik Chandra Halila binti Haji Muhammad Tahir dengan pasangannya Cik Muhammad Fazil bin Abdul Karim. Yang amat bahagia Tuan Datuk Haji Sakaran dan yang amat bahagia Tuan Puan Hajah Rukayah Abdul Sakaran dan yang berbahagia Datin Hajah Rukiah, yang berhormat Datuk Masali bin Hajah Muhammad dan yang berbahagia Datin yang berbahagia santapan teradat pada malam ini. Dipersilakan. Juga mempersilakan pasangan yang kita raikan pada malam ini, Cik Chandra Halila binti Haji Muhammad Tahir dan pasangannya Cik Muhammad Fazil bin Abdul Karim, untuk ke meja utama bersama dengan tetamu-tetamu jemputan kita untuk makan beradat pada malam ini. Dipersilakan. Lepas duduk bersanding